Baik, kita bersama dengan Mawi. Stay safe. Tepukan untuk habis. Selalunya kalau saya lupa lirik, saya akan berhenti sekejap. Kalau tak pun saya akan cakap, okay bang, one more sebab saya nak fokus. Cik, kamu lain lah. Dengan lirik dan wang-wang-wang, dengan melodi entah ke mana. Pusing balik part tu, saya lupa lagi. Hilang juga kat situ melodi dan saya dah habis. Tapi kalau kata lirik, saya rasa sepanjang konsert tu saya paling banyak lupa lirik. Saya hentam je lirik. Lirik entah apa-apa dah masuk. Tak kisah, yang penting nyanyi je, peduli apa. Kalau Hafiz dengan Mawi, kalau nervous, asyik nak pergi toilet kan. Kalau Stacy pula, tapi sebenarnya semua orang macam tu. Rasa macam, sakit perut macam tu. Mana boleh kita nak cakap, oi, stop sekejap bang, saya nak pergi toilet sekejap. Mana boleh kan? Orang yang tak ada rasa nervous tu bukan manusia.